Hai. Seorang ke apa? Dengan mem. Kat sini kita jumpa. Jadi apa ini nak balik lah ni cadang ni. Tapi dah dapat maklumat. Ha. Mianolah ke apa? Jumpa dekat Yampam tadi. Jumpa si siapa? Allah. Sukan. Lah. Kecil betul dunia ni. Ha. Jumpa kat sini. Ha. Aduh. Okey, dah habis solat. Depa ni dah panas perut dah ni. Soru. Sabar. Sabar dah. Mana? Tempat tak tahu lagi. Tempat mana? Mai, mana makan? Kalau restoran makan tanah atas tu kan. Kita ikut ni lah hotel kita. Tu barang tinggal. Oh, ini nyawa aku. Jom, pit. Pinggang masih okey. Aku rasa habis rat balik ni dia tengok mudah selalu lah ni. Siapa lima ais? Lima ais. Oh, lima suam dah. Okay. Lima ais lagi. Okay, lima suam ustaz. Okay. Muka lapang semua. No. Yang ni lain sikit lah sebab dia tapak benda-benda. Benda-benda mana, abang? Sana? Tak ada buang. Orang Jepun ni makan apa? Orang Jepun ni masih lagi saya kalau makan makanan Malaysia. Kalau lapang saya tak mau cakap. Sorry. Nasi belau, sempoi. Cepoi ya? Pernah turun sampai yang 2. Ayah empat. Oh, dia next cafe tu. Lalu makan lah. Walaupun motor baru lalu makan lagi ya. Okey, jom kita makan sekarang ni. Kita berada di tanah rata, nampak? Mebek. Mebek yang tanah rata lah tu. Daripada masjid tadi kita main sini, kita lunch kat sini. Okey, jom kita makan dulu. Okey guys, kita dekat Key Farm singgah membeli jiwa di sini. Tapi bukan akulah, aku dah settle semalam. So, ramai-ramai singgah beli barang-barang apa semua. Masalah kan dah right kan? Kena dah bawa balik something. Lepas ni kita akan turun balik ke Sepang Pulai. Lepas tu kita tak tahu nak ke mana, mungkin ke Ipoh ke apa ke, kita tak tahu. So kita tunggu je. Jadi cuaca sekarang nampak gelap, nak hujan. Sebelah sana pun gelap. Kalau hujan ni aduh, agak mencabar lah. Turun lagi bahaya daripada naik. Okay geng, sekarang on the way turun daripada tempat tadi ke Sepang Pulai. Okay, kalau kita tengok cuaca ni macam nak hujan lagi ya. So kita berharap tak hujan lah. Pasal kalau hujan bahaya waktu turun. Nak layan corner pun tak boleh kalau hujan.
Okey kan, kita dah sampai di R&R Simpang Bulai. So, tempat pertama jatuh kepada tempat kedua. Tuan-tuan, nampak Y suku. Kejap X-Mac. Weh, hampa tak beli X-Mac lah, beli Y suku lah. Beli sampai RM20,000 kena kejar yang ini. Ini boleh, boleh. Ini. Ah, yang ni beli-beli. Okay, champion lah. Champion. Ni lawan dengan bas tau. Bas lah punca, dia tak boleh potong. Yang ni abang ni, macam nak pinggang, boleh pakai lagi. Sakit pinggang aku. Dari Kuala Lumpur. Abang, isi minyak? Kenceng, kenceng. Okay. Ni baru keluar 3 minggu. KTM 250. Macam mana? Duk panas dengan bas tadi. Panas tu dengan bas. Memang panas. Tak boleh nak buat apa. Kita laju dia lagi laju. Kita laju lagi laju. Bagaimana hang tak cukup laju? Tak cukup laju kan. So kita bertenang lah sahat. Bila turun bukit tadi kan. Lebih kurang sejam lah ambil masa. Tadi lebih kurang 5-10 minit. So sekarang 6 suku. Tenang sah. Okey geng, setelah berehat-berehat sah tadi dalam 15 minit, so kita sambunglah perjalanan kita. Depa kata nak pergi makan habis usuk. Aku tak tahu kat mana habis usuk tu. Depa kata kat Kopeng, aku follow lah. So apa lagi? Kopeng. Kami berada di Air Kuning. Penat. Habis usuk tadi. Habis usuk tadi. Jumpa-jumpa kedai mi ahok. Game ah. Jadi last kali optionnya ayam kuning, roti canai, orang sekeping. Kan? GK konsep. Semua muka lemau, lemau semua. Semua muka lemau tak lalu lah. Semua muka menyesal. Menyesal semua. Menyesal. Lepas tahun lagi. Tak kamu naik kereta. Lepas tu kami ni. Naik bah, naik bah. SBC susah nak cadangkan naik bah. Bah lagi laju sebenarnya. Orang nak potong tak berani potong lah. Dia lagi laju. Lembut eh? Setelah setengah jam lebih. Kita semua roti canai hari ni. Nanti kalau minta pelik-pelik memang mungkin sejam setengah pun sampai. Okay, kami dah habis selesai semua, dah solat apa semua, dah makan dah tadi. Nampak tu, nanti kita ejas bagi nampak. Tak nampak pun tak apa, dengar suara pun jadi lah. So masing-masing dah mata dah kuyu. Mata kuyu. So kata-kata terakhir daripada pemenang kita. Bawang besar tak ada. Tapi strawberry ada, cantik. Okay, kita jumpa lagi lah. Okay, don't forget to subscribe and hit like. Yeah. Okay, kita jumpa next ride insyaAllah. Assalamualaikum. Assalamualaikum.